Sustainable Aviation Fuel ataupun SAF, SAF ialah merupakan bahan api penerbangan mampan yang merupakan jenis bahan api yang digunakan dalam sektor penerbangan yang selari dengan kriteria-kriteria kemampanan antarabangsa. Penggunaan SAF merupakan salah satu inisiatif yang diperkenalkan bagi mencapai matlamat International Civil Aviation Organization ataupun ICAO untuk mengurangkan pelepasan karbon dalam sektor penerbangan sebanyak 5% menjelang tahun 2030 dan akan diwajibkan mulai tahun 2027. Selain komitmen negara untuk mencapai pelepasan karbon ataupun carbon emission CIFA menjelang tahun 2050 atau net zero by 2050, SAF juga mempunyai potensi yang besar bagi ekonomi negara terutamanya dalam mempertingkatkan pelaksanaan ekonomi kitaran. Malaysia sebagai pengeluar minyak sawit kedua terbesar dunia berada dalam kedudukan yang strategik untuk menjadi salah satu pengeluar SAF utama dunia. Antara bahan mentah feedstock yang boleh digunapakai untuk menghasilkan SAF termasuklah MT fruit bunch, palm oil, mill effluents atau POME dan juga minyak masak terpakai UCO di mana Malaysia merupakan pengeluar sawit kedua terbesar dunia. Beberapa strategi yang telah kita susun atur dan yang pertamanya ialah Malaysian Aviation Decarbonisation Blueprint MDB yang telah disediakan oleh MOT pada September 2024 dan seterusnya Kementerian Peladangan dan Komoditi bersama-sama dengan Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri, MITI. Kedua-dua kementerian ini sedang berusaha untuk membangunkan dokumen National Strategy for Sustainable Aviation Fuel bagi menyokong perkembangan industri pengeluaran dan penggunaan SAF negara. Yang kedua, kita juga mempertingkatkan lagi pelaksanaan program kesedaran mengumpulan minyak masak terpakai ataupun used cooking oil di seluruh negara di mana KPK, Kementerian Peladangan dan Komoditi akan bekerjasama bersama-sama organisasi seperti Petronas untuk kita mengutip minyak-minyak yang terpakai ini. Yang ketiga, kita juga menggalakkan pelabur-pelabur untuk datang ke negara kita untuk membina kilang-kilang SAF ini. Setakat hari ini, ada satu syarikat telah dikeluarkan lesen Eco Ceres Renewable Fuel Sdn Bhd yang akan membina 350,000 metric ton SAF setahun. Kedua, Petronas sedang menjalankan beberapa kajian dan Petronas juga merupakan salah satu daripada syarikat yang akan membina kilang SAF seluas kapasiti 650,000 metric ton. Strategi seterusnya ialah kita juga sedang mempertimbangkan beberapa tax insentif untuk menggalakkan pelabur-pelabur datang ke Malaysia menggunakan Malaysia sebagai hub untuk membina SAF ini. Terima kasih. Cerantut. Terima kasih Puan Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Kita tahu di antara cabaran utama SAF ini adalah kerana kurangnya pengeluaran dan juga bekalan. Ia merupakan alternatif kepada jet fuel yang sedia ada. Yang dimaklumkan dalam blueprint yang ditentukan oleh aviation industry di Malaysia ini, dengan penggunaan SAF ini kita akan mengurangkan 46% penggunaan jet fuel. Dan ia merupakan satu berita baik kepada net zero emission kita 2050. Soalan saya Yang Berhormat Menteri ialah bagaimana kerajaan melihat untuk kita pastikan inisiatif SAF ini dapat memberikan nilai tambah ekonomi negara pertama. Kedua, bagaimana dapat meningkatkan taraf hidup para peneroka kita, peladang kecil, pekebun kecil dan juga usahawan bumi putera yang ada dalam negara kita. Terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat. Pertama, yang perlu kita ada ialah kilang-kilang yang produce SAF. Jadi apabila ada kilang, macam saya sebut tadi, pertama Eco Ceres 350,000 metric ton, kemudian Petronas 650,000 metric ton. Kalau wujud dua kilang ini, bermakna kita berkebolehan mengeluarkan SAF 1 juta metric ton. Jadi apa yang berlaku dalam setiap penerbangan ini, kalau minyak yang kita pakai jet fuel ini,
Dia bukan pakai 100% bio, tak. Dia punya mandate ada sebahagian bagi negara 1% daripada total jet fuel. Kalau kita pakai jet fuel 24 juta barrel ataupun 3.8 million metric ton jet fuel, kita nak 1%, kalau mandate kita 1%, dia 38,000. Kalau mandate dia 28%, dia lebih kurang dalam 76,000 dan seterusnya. Tetapi setiap penerbangan, kapal terbang ini boleh mengambil capacity up to 46% ataupun 47% minyak campuran daripada biofuel ini. Tetapi dalam negara kita ini, mana-mana kelebihan daripada capacity ini kita akan ekspor kepada negara-negara yang tidak ada kebolehan untuk membuat minyak SAF ini ataupun SAF ini, Sustainable Aviation Fuel, untuk kita ekspor. Itu adalah merupakan satu potential economic value yang kita akan dapat daripada kita ekspor ingredient untuk kita jual SAF ini kepada negara-negara yang tidak mempunyai feedstock untuk membangunkan SAF ini. Yang kedua, soalan yang berhormat tadi ialah apakah benefit yang akan didapati oleh pekebun-pekebun kecil dan juga industry player. Sudah tentu palm oil ini menjadikan satu tanaman komoditi yang sangat-sangat bernilai tinggi kerana waste dia pun mempunyai nilai lebih besar daripada CPO tersebut. Sebab penjualan minyak aviation fuel ini sungguh tinggi kalau dibandingkan minyak brand petrol yang biasa. Masih. Betatan. Berdasarkan kenyataan yang disiarkan dalam laman sesawang DHL Group, DHL Express dan Shell, telah memeterai kontrak kerjasama selama setahun bagi membekalkan 25,000 metrik ton Sustainable Aviation Fuel sebagai usaha untuk mengurangkan sekitar 80,000 metrik ton pembebasan gas rumah hijau. Soalan tambahan saya, apakah bentuk kerjasama awam swasta yang sedang direncanakan oleh kementerian ke arah mewujudkan kepelbagaian alternatif bagi penghasilan bahan api yang lestari, terutamanya bagi kegunaan pengangkutan udara dan maritim komersial seiring dengan tanggungjawab alam sekitar yang ditonjolkan menerusi usaha sama kedua-dua syarikat gergasi dunia tersebut? Terima kasih, Pak Umar. Seperti mana kita sedia maklum bahawa negara kita mempunyai komitmen untuk mencapai net zero carbon emission bila tiba tahun 2050. So dalam proses kita pergi ke 2050 untuk mencapai net zero carbon emission ini, sudah tentu salah satu daripada strategi ialah bagaimana kita boleh produce SAF ini dan kita supply kepada semua industri penerbangan di seluruh dunia kalau mereka ingin membeli SAF ini daripada kita. Jadi buat masa ini kita belum ada kilang untuk proses SAF ini. Jadi sudah tentu banyak daripada syarikat-syarikat macam Shell dan sebagainya, dia akan belilah kepada negara-negara yang akan produce SAF ini. Sebab kita punya feedstock is palm oil base. Ada juga SAF ini boleh dibina melalui lemak-lemak haiwan. Iaitu kemungkinan mana-mana negara yang boleh pakai lemak haiwan atau producing country yang ada source material ini, raw material ini, dia boleh jual kepada Malaysia. Tetapi setakat hari ini kilang belum ada. Dalam proses membina, dua pelabur telah datang dan investment dia dijangkakan hampir 7 ke 8 bilion ringgit. Terima kasih.